Firma pembiayaan SME FACTORS Sendirian Berhad bakal menawarkan dana pembiayaan sehingga RM1 bilion bagi syarikat-syarikat IKS dalam usaha memperluas capaian produknya tahun ini. Jadi sasar bakal menyelesaikan aliran tunai kepada hampir 5,000 IKS yang mendapat kontrak daripada kerajaan serta syarikat berkaitan kerajaan GLC. Menurut pengarah urusannya, Syed Zed Al-Qudsi, separuh daripada jumlah pembiayaan itu akan dijana melalui perjanjian strategik bersama Malaysia Building Society Berhad, MBSB. Sehingga kini, 30% daripada jumlah keseluruhan dana itu telah berjaya diagihkan dengan nilai lebih RM250 juta ringgit, khususnya melibatkan sektor pembinaan. Dengan kadar pinjaman permulaan sehingga RM1 juta bagi setiap permohonan, peminjam akan dikenakan kadar faedah 1 hingga 5% bagi keseluruhan pinjaman. We believe that with knowledge yang kita ada as a contractor walking the streets, we have that edge in terms of to have actually a realistic product. Again, I want to stress realistic because we would plan to have facilities that actually people can apply and people can contractor can get. Jadi, dengan jaminan kelulusan dalam tempoh 5 hari, pembiayaan ini ditawarkan kepada semua IKS sedia ada mahupun baru. Untuk keterangan lanjut, layari laman web www.smefactors.com.my atau cawangan MBSB di seluruh negara.